Ya. Dah pusing sini dah. Oh, ramainya orang. Meriah, meriah. Kalau tu yang bagus kalau overnight ada, kita enjoy malam juga. Pontian kecil di waktu malam. Happening. Ha ni nanti. Hey, ada bumblebee. Diamond Road. Bumblebee. Yung bumblebee. Ada Squid Game. Bumblebee. Squid Game. Mohong wa kochi pio tsumida. Mohong wa kochi pio tsumida. Oh, Spider-Man. Good game. Lagi. Tengok yang player. Oh. Nah, tengok good game. Patut saya nyanyi-nyanyi itu. Nyanyinya itu. Muang je tu sana buah saya ikut-ikut semua. Aduh, tak tinggi. Kau tak tengok? Good game. Mua kochi pio tsumida. Squid Game.
kereta. Tai chi. Hoya. Oh. Tora. Oi, kereta. Oh, mari. Dekat Sarawak tak ada jumpa macam ni. Tak ada, susah nak jumpa meriah macam ni dekat Sarawak. Jom kita pergi laman diraja. Itu dia Princess, Princess Bubble. Laman diraja di waktu malam. Yo. Dia tengah atur. Dah siap dah kan? Dia dah atur dah. Eh, tapi masih berlubang tu. Oh, aduh. Oh, dia atur wiring lah rasanya. So, ada lampu tu. Sebab ada kena air lah rasanya. Pokok ni buat persiapan. Dia pasang siap-siap sebelum angin. Haa, kuat angin sini. Lepas tu dia pasang ni. Sebab tepi laut ni. So, dia buat persiapan. Dia pasang ni siap-siap sebelum datangnya ribut. So, nak bagi terbang. Kalau tak terbang semua ni. Laman diraja, romantic place. Nak tengok air laut tapi tak nampak. Mana dah nampak? Sudah gelap. Gelap gulita. Oh, saya tahu kenapa dia ikat ni. Dia tak nak bagi orang masuk dengan basikal kot. Haa, tu lah. Sini jalan kaki saja pun dah okey. Huyo, cantiknya. Malam memang cantik. Terbaiklah Pontian kecil, Pontian kecil. Uyo. Tengok sini, laman diraja. Air pancut dia tak pasang. Tu stadium, masjid tadi sebelah sana. Stadium dia pun pasang. Wah, boleh lari lah tu malam. Dia tengok orang lari, jalan-jalan pusing stadium. Ngam ah. Bagus lah tempat ni. Tu tengok. Ha, tengok tu orang kat stadium tu. Atas tu. Memang bagus lah. Dia buat, ha, tengok orang jalan-jalan waktu malam. Exercise. Ada Big Bang juga. Ha, ada Big Bang. Big Bang Pontian. Tengok. Memang bagus lah tempat ni. Dia tempat berpusat, dia ramai-ramai orang buat tempat bersukan apa semua. Hari tu saya ada pusing sini. Saya jalan-jalan pusing. Ada stadium dekat-dekat macam ni ah, boy, apa ni? Hektik. Oh, ramai orang budak-budak bawa. Gate dia cantik. Ni orang dan saya pun ni pun cantik. Diraja Johor. Laman diraja Pontian. Ini yang lama kan? Yang baru dekat bandar. Oh, yang Johor baru tu besar lagi. Tu ini dekat istana baru. Tu. Itu yang baru kan? Ini lamanya. Ni 2015 dia buat. Ada tulis depan tu. 2015. Nak pergi? Yang kat Johor tu yang tu yang memang betul-betul dekat istana. Ha. Dia memang design macam ni semua dia buat. Oh, cantik. Malam-malam pun pasang lampu. Wow, ngam. Malam lah pasang lampu. Macam tempat kami sana. Dia tak pasang. Selama lamanya tak pasang. Time election dia dia pasang. Nampak sangat. Nampak sangat. Save budget ke betul? Tak tahu. Masuk sendiri. Bukannya save budget pun. Budget sentiasa ada. Tak cukup budget. Minta lagi. Simple. Ha, ni lah.
perasmian Dunia Yang Maha Mulia. Ya. Sultan Yang di-Pertuan Agong. Ya. Bagi negeri dan jajahan tertakluk. Apa ni tak nampak? Jajahan takluk Johor Darul Takzim atas perkenan merasmikan laman diraja Pontian pada hari ini Selasa 15 Jemaah 17 Jemaah Takhir 1476 Hijrah. Sempena kemahkotaan Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor. Cantiknya lampu dia, lampu diraja. Ha, dia atur wiring tu tadi. Bagus, maintenance sentiasa ada. Nanti lah sini, malam-malam. Okay, bye-bye laman diraja Johor. Kalau pergi sini, wajib pergi laman diraja Johor. Laman diraja Pontian. Jom kita jalan waterfront. Lampu waterfront dia pun bertukar-tukar color. Hijau. Lepas warna hijau, dia tukar. Lepas tukar color lampu dia. Ha, tukar biru. Sekarang tukar biru dari merah, biru, purple, putih. Yang tu laju sangat, berpusing. Tukar color. Ada orang main drone. Ada orang main drone. Macam-macam orang buat sini. Ada orang main skate. Bagus budak-budak tinggal sini. Banyak kawan, banyak geng. Banyak belajar sosial. Tai Chi dia. Yo. Bagus ni sebenarnya. Ni, tengok air. Nampak. Nampak gelap dah. Tu ada nampak air. Pantulan cahaya. Ha, sampai atas. Tadi tak sampai situ kan? Ha. Tadi masih ada tanah kat situ kan? Memang dia dah naik sampai batu ni dah. Dah naik sampai batu dah. Tengok tempat, mungkin ada sini dah sampai batu, sana masih tanah. Kawasan waterfront ni jalan tenang sikit. Ramai orang main sebelah situ. Budak-budak lah, ramai main tempat ruang yang luas. Mereka rasa bebas. Memang dah sampai atas. Tadi kat sini kan masih datar. Tadi pasti. Rasa nak air mungkin sampai sini kot. Sampai tu. Dia punya kesan sampah. Asal jangan naik sangat, okey lah. Yalah, dia naik sangat. Boleh main air. Nak main air? Tengok sana, tambak Johor tu. Masih tu. Tempat tadi? Haa. Ada lampu yang digantung tadi. Lampu warna-warni tadi kan? Tu dah banyak dah lampu-lampu dia pasang. Orang lain pun pasang. So nampaknya di Pontian ni waktu malam paling best. Paling happening. Everything happen. Ambil video tu malam pun terang. Sebab dia terang benderang sini. Spiderman tu apa muda Spiderman tu buat. Jom kita duduk makan. Cari tempat makan. Tempat tadi. Kedai pun semua dah buka. Stol-stol ni memang berfungsi dengan baik. Ni pun buka tiga. Tadi satu je kan?
Adik lah bukan. Haa, bau buka juga. Kalau pakai ni okey. Ramainya orang. Nak naik yang mana? Mana-mana? Pilih nanti. Buat satu orang, okey. Sayanglah dengan nanti. Tak nak. Tak nak. Dipagar sebab tak mahu motosikal lepas. Oh, buih tak berhenti buih ni. Terbangan. Banyak betul pilihan. Tengok berubut-ubut ni. Kaya. Bahaya tu budak ni. Lampu macam tu. Kiri kanan dia. Murah je tu kalau beli Shopee kan. Pasang tu. Tapi cantik ada tu. Nampak macam apa? Dulu punya kereta kan. Nah, Squid Game. Squid Game tu tangkap seorang. Squid Game tu. Ke dua orang. Exercise. Ramai. Happening everywhere is happening. Jom. Kita tak patah eh? Taklah. Tak gerak pun. Oh. Kan? Rasa best. Rasa macam kena urut badan. Betul lelaki suka ni workout. Sebab dia badan rasa macam kena urut. Yo, tempat makan pun happening. Banyak kedai. Berderet-deret kedai. Mau makan kedai mana? Kami mau kedai ni, Top Pop. Ada orang main muzik. Metal gear solid. Terbaik lah. Cuaca pun tu. Kita ni tu, scan. Takut ada ni, tengok polis. Kami di Oppo, apa kan nama tempat makan ni? Memang menarik. Oh ya. Muzik pun macam-macam dia pasang. Ni dah tak sabar nak makan lamb steak. Sop. Ni
belakang ni Selat Melaka. Situ air Selat Melaka memang bau laut lah. Minum air limau, lemon. Air limau, air lemon. Okay. Apa yang berlaku pada hari ini? Main gym. Main gym. Open air. Open air gym. Open air gym, best. Kecil saja tapi memang macam-macam function dia. Simple ya, open air gym dia kat situ tadi. Ujung tu tak, tak jauh. Dalam 100 meter. Okay. Mari makan dulu. Cuaca pun okay. Ini ya. Dua orang rasanya. Dua orang boleh? Ha. Mana orang dia? Okey, sekarang kami naik Ninjago. Ninjago. Oh, itu kereta api. Okey, kami di Pontian kecil. Oh, slow. Apa? Mau laju? Ada orang mau laju. Okey, inilah dia. Slow dulu. Enjoy. Ah, itu semua budak-budak dah laju. Wah, laju. Laju lagi. Sebab saya tak pegang sebelah tangan. Kena sebelah tangan saja. Itu dia budak-budak. Memang happening Pontian kecil waktu malam. Okay, ready untuk mandu seterusnya. Pemandu ni tak lepas lah lesen, tak ada. Goyang-goyang. Menakutkan. Ni pulas ya? Ni brek. Pulas slow-slow. Okey. Tak ada slow dah ni. Oh, itu dia. Kita ada pemandu baru. Tapi dia macam saya, dia macam tak jelas. Takut. Dia goyang-goyang. Goyang-goyang? Apa yang goyang-goyang? Tak, dia punya itu. Ni dah tak pandai nak belok ni. Langgar kereta nanti. Slow. Ambil confident dulu. Oh yo, tengok budak-budak semua laju. Ayah, ada orang. Laga je. Best angin. Gila ya. Santai, saya tidur dulu ah. Janganlah. Tu kereta api tadi. Jom, pergi buih. Buih besar. Oh, buih paling besar. Yo, banyak buih. Ada beca. Tu beca depan. Mana? Tu beca. Tu depan ni beca. Buih. Nanti dia panggil main je. Lama lagi. 10. Baru dalam 5 minit je tu. Tu main beca tu exercise lah. Ada orang main beca. Tu orang domba ada ni. Tu dia.
Paling laju tak boleh lawan tu. Kita dah pro. Pro player. Ah ni. Oh, makin laju. Sudah confident. Sudah corner baring sudah. Ah, situ. Sudah corner baring sudah. Pulas dah tak berhenti dah pulas. Bapa pusingan dah, bapa pusingan dah. Kita. Ha? Eh, tak main je. Dapat dia panggil ke? Kita tengok. Oh. Coast guard. Oh, habisnya angin. Eh, okey laju ni. 30, 40 km sejam. Oh. Oh, itu dah. Volkswagen. Oh, ni. Empat kuda kepang. Nyanyi, nyanyi. Main sambil menyanyi. Tengok apa? Drift, drift. Bukan drift. Ada orang mau drift. Lap. Kaki sebelah. Mana brother tadi? Tak, main lebih pun tak apa. Dia juga tadi. Ah, dia cakap macam tu. Sekarang pun baru macam 7 minit ke apa? Itu dia. Brum-brum dah ni. Brum-brum dah ni. Tak boleh lawan dah. Oh, ada motor kecil. Ada motor kecil. Hati-hati. Hati-hati motor kecil. Oh, ada lagu mereka. Tak ada lampu. Okeylah. Dewan Jubilee Intan. Sultan Ibrahim Pontian Johor. Electric bike at night. Memang happening. Oh, itu dia. Tak berhenti dah ni. Oh, banyak weh. Jom kita follow kereta api tu. Mana horn kita? Mana horn kita? Tak tahu, tak ada horn. Oh, ni kereta api. Santai-santai naik kereta api. Oh, cuba naik basikal tu. Ramai depan ni, ramai. Oh, tulis. Tinggi. Terlatih. Betul. Latihan cukup dekat Europe. Oh, so. Terbang kita. Mana dia tak panggil pun? Dah tak boleh parking tadi. Tak panggil pun? Jalan. Jalan. Tak panggil jalan. Main skuter tu. Skuter elektrik juga. Oh, ada bendera Johor dekat ni. Kapal kereta api ni. Hati-hati. Oh, berani nak mencelah. We are here in Pontian kecil. Ting. Ini bukan exercise ni. Ha, ni exercise betul. Kita ni tak lama lagi boleh ya, pukul main macam ni. Tidak lagi apa? Oh, itu betul. Betul kecil. Tapi berdisco. Oh, berdisco mereka ni. Thank you.
rasanya? Dah 10 minit dah? Dah. Yap. Lagi? Satu dari depan ni, ha, depan ni. RM8, RM5. Okey. Puas? Ni motor kami tadi. Apa nama motor kita ni? Okey dah. Kita jalan-jalan situ lagi. Cantik. Macam-macam jenis. Ini ada juga. Ini. Sebab tu kot dia goyang-goyang. Sebab dia satu saya kat depan. Ni pun boleh juga. Orang ni. Macam-macam jenis. Pas hati main. Yo, buah paling besar di dunia. Don't look up, don't look up. Okay, ni electric bike. Ada yang berat. Tapi dia ada musik. Lebih dah. Jalan-jalan sini tengok orang sana tadi. Dekat I Love Pontian. Oh. Di sana tu mungkin sunyi ya, yang tamat dulu. Saya rasa sini lah. Maksudnya tempat lain tak tahu lah. Kan nak pusing-pusing Pontian lah. Naik kereta. Jom. Tapi ah, sana. Ha? Oh, ya. Tangan dah tak lekor. Kepala ni mesti banyak. Tak kek. Kena urut lah malam ni. Kena urut. Patuh balik. Masuk tulang. Cuba mini depuh ni kan. Dia berdiri tepi ni. Dia buat macam tu. Menangis. Tu ada bang. Balik dah, semua dah balik. Duit, orang beri duit, orang bergambar dengan dia. Ha, tu dia. Orang bergambar dengan dia. Apa tu? Orang beri free ya, tu dia. Tepi ni. Oh, situ pun ada stage itu. Okay, kita pusing-pusing Pontian. Sampai 11:10 minit masih happening. Ha? Ha. Yang kedai makan pun pukul 12 kan. Ha. Tengok asalkan masih ada orang nak main. Main. Okey, sudah habis. Jom pergi pusing bandar pula. Jom, kami nak pusing bandar, pusing-pusing Pontian kecil. Tapi tengok map dululah nanti. Nanti jauh lagi tempat kami pergi nanti, bahaya. Okey, bye Pontian kecil. Kami balik dulu. Ciao.